Sementara itu, Menteri di Jabatan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Mujahid Yusof akan ke New Zealand petang ini bagi mewakili kerajaan dalam memberi sokongan kepada rakyat Malaysia yang terjejas akibat kejadian tragis ini. Datuk Seri Dr. Mujahid dijadualkan bertemu keluarga Allahyarham Muhammad Haziq sejurus tiba di Christchurch. Beliau juga akan menunaikan solat Jumaat dan solat jenazah di salah sebuah masjid yang telah diserang serta menyampaikan khutbah Jumaat. Sehubungan itu, beliau juga menyaran agar semua masjid di seluruh negara mengadakan solat jenazah gaib selepas solat Jumaat esok.